Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa khabar? Murid-murid semua selamat datang ke pentaksiran bilik darjah bersama dengan saya, Akmal Nazri. Semua sihat ke? Alhamdulillah. Baik, kali ini di dalam PBD Pendidikan Seni Visual, saya pasti murid-murid nak tahu kan, hmm, macam mana ini dah dapat tahap enam kan? Ha, tapi sebelum itu, ha, apa kata kita tengok dulu siapakah guru yang akan bersama dengan kita kali ini. Jom kita tengok. Baik, saya pasti murid-murid pun dah tengok rakam profil guru tersebut tak lain tak bukan. Inilah Cikgu Ju Raiti Apa khabar ha. Cikgu Ju? Alhamdulillah sihat Akmal. Akmal sihat tak? Alhamdulillah. Cikgu. Ya. Ha, sebelum kita nak a uh, cikgu kongsikan kan mengenai penaksiran bilik ajar Dalam berikan uh, sini visual peringkat ya. sekolah menengah ini Betul. izinkan saya juga untuk memperkenalkan juru bahasa isyarat terlebih dahulu iaitu Cikgu Nazri kita. Baik, inilah dia Cikgu nazri selaku juru bahasa isyarat Baik, Cikgu Juraity, sudahkah anda bersedia? Sudah, Akmal. Ya, ramai mungkin yang dapatkan tak menengah ini. Macam mana? Betul, kan, Cikgu? Betul. Jadi, tanpa masa. ayo kita mulakan PBD Pendidikan Seni Visual bagi peringkat Sekolah Mendengar bersama dengan Cikgu Juraity. Silakan, Cikgu. Okey, terima kasih, Akmal. Jadi, hari ini, Cikgu akan bentangkan sedikit bagaimana pentaksiran bilik darjah untuk tingkatan 4 dan 5 bagi mata pelajaran Pendidikan Seni Visual Sekolah Mendengar. Baiklah, dengan tidak membazir masa, Cikgu teruskan. Okey, bagi KSSM PSV sekolah menengah, okey, peringkat menengah atas adalah untuk mempertingkatkan potensi murid ke arah penjanaan modal insan yang holistik berteraskan pengetahuan dan juga kemahiran seni visual, okey, dan juga untuk menghargai karya-karya masing-masing dari segi untuk diri, masyarakat dan juga untuk pembangunan negara. Seterusnya, di okay, dalam PBD pentaksiran bilik darjah bagi mata pelajaran pendidikan seni visual kita terbahagi kepada tiga stage atau tiga peringkat iaitu peringkat pertama adalah mengumpul di mana kita akan mengumpul data ataupun mengumpul karya murid kemudian peringkat yang seterusnya adalah peringkat menganalisis data yang kita kumpulkan tadi, karya murid yang kita kumpulkan tadi kita analisis dan yang terakhir sekali dah tentulah kita perlukan refleksi di mana kita akan membuat kesimpulan ke atas sesebuah karya murid tersebut. Seterusnya, okey, untuk menjalankan PBD dalam kelas kita perlukan satu panduan iaitu DSKP. Okey, untuk tingkatan 4 kita perlukan DSKP tingkatan 4 dan 5 bagi mata pelajaran pendidikan seni visual. Seterusnya, bahan rujukan lain yang kita perlukan adalah panduan pelaksanaan, pelaksanaan pentasiran bilik darjah 2.0 okay. dan juga yang paling penting adalah buku teks pendidikan seni visual. Okay. Seterusnya, PBD dalam mata pelajaran pendidikan seni visual okay, terbahagi kepada dua pelaksanaan iaitu yang pertama adalah formatif dan yang kedua adalah sumatif. Jadi apakah formatif ni? Okay, formatif ni dijalankan sepanjang masa dalam tempoh PBD di dalam kelas, PDP di dalam kelas, formatif ni dijalankan secara lisan, bertulis ataupun penulisan dan juga pemerhatian. Manakala sumatif pula adalah penilaian setelah selesai sesuatu standard kandungan pembelajaran tersebut. Okay, di sini cikgu kongsikan apakah yang dikatakan dengan standard kurikulum. Okay, standard kandungan, standard pembelajaran dan juga standard prestasi. Okey, baiklah. Untuk standard kandungan, ialah penyataan spesifik tentang perkara yang murid perlu tahu dalam sesuatu tajuk tersebut. Okey, yang mana tempoh persekolahan merangkumi aspek pengetahuan, kemahiran dan juga nilai dalam sesuatu bidang itu. Manakala untuk standard pembelajaran pula adalah suatu penetapan kriteria ataupun indikator kualiti pembelajaran pencapaian yang boleh diukur bagi standard uh, kandungan sesuatu tajuk. Dan yang terakhir sekali adalah standard prestasi bila kita sebut tentang prestasi dah tentulah kita nak tahu sejauh mana kefahaman dan kemahiran murid dalam sesuatu tajuk yang dipelajari pada setiap waktu dalam PDP mata pelajaran pendidikan seni visual. Contohnya kat sini cikgu katakan standard kandungan yang kita akan pelajari hari ini adalah dalam bidang 7.1 iaitu seni craft Okey, tajuknya seni ukiran kayu. Manakala standard pembelajarannya 7.1 murid akan tahu tentang apa yang dikatakan dengan seni ukiran kayu. 7.2 bagaimana murid ingin melakar motif. Okey, yang ketiga bagaimana murid mengukir dan yang keempat bagaimana murid menghargai ataupun mengekspresasikan apa yang dihasilkan oleh mereka sepanjang tempoh PDP. Dan akhir sekali setelah selesai standard kandungan, murid akan dibagi tahap penguasaan kepada setiap karya yang mereka hasilkan. Okay, begitulah ha. cikgu punya organisasi kandungan dalam mata pelajaran pendidikan seni visual. Akhmat. Baik, itu dia ada tiga eh, standard kandungan, standard pembelajaran dan juga standard prestasi. Baik, kita nak pergi dengan dulu tapi banyak lagi cikgu Jualita akan kongsikan kepada anda semuanya selepas ini dalam pentaksiran bilik darjah. Baik, masih lagi menyaksikan pentaksiran bilik darjah dalam pendidikan seni visual bersama dengan saya Akmal dan juga Cikgu Juraiti. Baiklah, jadi Cikgu, kita sambung balik kita punya ni. Boleh Cikgu, PBD kita? Boleh Akmal. Silakan Cikgu Juraiti. Okey, Cikgu sambung semula. Okey. Cikgu teruskan dengan bidang kita pada hari ini iaitu bidang seni kraft 7.1 dalam DSKP kita. Hmm. Dan standard yang kita akan pelajari pada mula ini adalah persepsi di okay, dalam pendidikan seni visual kita terbahagi pada empat elemen iaitu yang pertama persepsi yang kedua ekspresi eksplorasi yang ketiga ekspresi dan yang keempat adalah apresiasi seni okay. jadi keempat-empat bidang ini terkandung dalam setiap kandungan standard kandungan dan juga standard pembelajaran Okay, kita tengok untuk tajuk kita pada hari ini adalah seni ukiran. Standard kandungan dia 7.1 iaitu persepsi seni dalam seni ukiran iaitu pemahaman terhadap prinsip seni ukiran. Yang mana di dalam uh, SK untuk persepsi uh, 7.1 ini akan terkandung SK dia iaitu uh, menjelaskan prinsip Okay. prinsip asas seni ukiran, mengenal pasti alat dan bahan seni ukiran, mengkategorikan motif seni ukiran, menyenaraikan jenis seni ukiran dan juga 7.1.5 iaitu menerangkan proses seni ukiran tu sendiri. Okey okay. okay, cikgu-cikgu dan uh, ibu bapa, untuk untuk uh, tajuk 7.1 ini persepsi ini banyak aktiviti yang cikgu-cikgu boleh adakan dalam kelas yang mana untuk menguji tahap kefahaman murid pada tajuk 7.1 ini. Okey contohnya cikgu bagi satu video khas okey untuk penonton hari ini kita tengok bagaimanakah persepsi itu dijalankan di dalam kelas. Okay, kita tengok contohnya Okey, kalau kita tengok video ni cikgu-cikgu punya, guru di depan membawa bahan maujud untuk diberi kepada murid-murid, dipaparkan kepada murid-murid, kemudian cikgu menjelaskan apakah bahan yang dibawa pada hari itu. Okey, pastinya cikgu-cikgu tertanya bagaimana pentaksiran akan berlaku. Tadi cikgu ada sebut ada tiga pentaksiran iaitu lisan, kita ada penulisan dan juga kita ada pemerhatian. Jadi bila cikgu mahu bawa bagaimana kita nak menguji tahap kefahaman murid kita boleh bertanya murid secara disain. Okay, siapa tahu ini apa? Okay, murid tadi ada yang bangun saya. Okay, itu adalah seni ukiran cikgu. Jadi di situ kita tahu murid faham, murid tahu apa yang telah diterangkan oleh guru. Itu adalah aktiviti yang pertama. Okay, kita tengok. Okay, ini aktiviti yang pertama yang cikgu terangkan tadi. Yang kedua eh ok ini yang berlainan daripada tadi kalau tadi kita buat bahan maujud, yang kedua ni adalah dari segi kita buat slide multimedia okey persembahan multimedia mari kita tengok bagaimanakah contoh tayangan multimedia di dalam kelas Okey di dalam slide ni okey dalam slide multimedia ni diterangkan bagaimanakah proses dan langkah untuk menghasilkan sesebuah karya seni ukiran kayu. Di sini murid memerlukan perhatian yang fokus supaya mereka tahu step by step ataupun langkah demi langkah bagaimana menghasilkan sesuatu produk berunsurkan seni ukiran kayu. Okey dalam ni juga dalam multimedia ni juga Pencambahan multimedia ini guru-guru juga boleh menerangkan kepada murid apakah bahan yang sesuai, alat yang digunakan, motif yang digunakan dan pelbagai lagi yang merangkumi standard kandungan kita tadi iaitu 7.1 persepsi seni. Okay. Untuk lebih jelas lagi, persepsi seni ini ibu bapa dan guru boleh tahu itu mengenai dengan kefahaman ataupun pengetahuan asas dalam dan sesebuah bidang itu sendiri. Contohnya tadi cikgu dah terangkan tentang bahan maujud. kemudian cikgu terangkan dalam slide macam mana teknik dan proses karya. Macam mana kita nak mengetahui sejauh mana murid itu faham okay? Macam mana murid itu faham tentang proses penghasilan karya itu tadi, kita uji murid ini dengan pelbagai aktiviti. Okay, macam mana nak uji ya? Okey, kita dah bagi persembahan kepada murid tadi multimedia, murid dah tengok, dah faham teknik dah langkah. Nak uji dia sejauh mana dia kefahaman untuk pentaksiran kita, kita buat satu aktiviti. Contoh yang aktiviti yang disediakan, okey cikgu kongsikan di sini adalah teknik kuis. Bagaimana caranya? Jom kita tengok video yang cikgu sediakan. Okey. Dalam kuis ini guru menyediakan ABM, ABM ataupun alat bantu mengajar yang mana menyediakan beberapa gambar kepingan gambar untuk murid susun semula. Apakah proses dan teknik yang betul dalam um, berdasarkan video yang telah cikgu tayangkan tadi. Jadi murid-murid akan melihat sejauh mana um, fokus mereka dalam tayangan video itu. Jadi bila murid dah susun kepingan uh, apa kupingan kuis itu tadi teknik proses itu tadi sekiranya terdapat pembetulan guru akan membimbing murid okey sekiranya betul guru-guru akan memberi pujian kepada murid okey untuk kuis ini guru-guru guru-guru boleh mengisi tafsiran dalam senarai semak yang telah cikgu sediakan okey baiklah seterusnya okay. tadi kita terangkan tentang persepsi jadi cikgu nak pergi kepada yang kedua iaitu eksplorasi apa yang dikatakan dengan eksplorasi bila kita sebut tentang explore dah tentu kita mengkaji ya guru-guru ibu bapa dalam pendidikan seni visual kita mengajar murid-murid mendidik murid-murid membimbing murid-murid untuk explore mengkaji bagaimanakah contoh aktiviti uh, eksplorasi dalam pendidikan seni visual kat sini cikgu nak kongsikan satu aktiviti okey ini aktiviti yang seterusnya kita boleh tengok video yang telah cikgu sediakan Okey, dalam aktiviti eksplorasi ini murid-murid cuba menyediakan satu motif untuk menghasilkan seni ukiran kayu. Tadi mereka dah tahu tentang persepsi, dah tahu ilmu, apakah seni ukiran, apakah teknik-teknik penghasilan seni seni ukiran dan sekarang mereka cuba eksplor, mengkaji beberapa jenis motif ukiran kayu untuk mereka hasilkan sebentar lagi. Okey dalam penghasilan eksplorasi ataupun menghasilkan uh, menghasilkan lakaran uh, motif ini murid-murid akan diberi bimbingan oleh guru. Okey pentaksiran boleh dibuat secara pemerhatian. Okey di dalam pemerhatian guru-guru boleh melihat sejauh mana murid murid boleh menghasilkan lakaran motif yang disediakan oleh mereka dari segi idea, dari segi susunan ruang dan juga bagaimana murid mengaplikasikan bahasa seni visual dalam hasil lakaran eksplorasi mereka itu tadi. Okey, seterusnya selain daripada eksplorasi dalam bentuk menghasilkan lakaran motif, murid juga boleh mengeksplorasi dalam bentuk bagaimana menghasilkan bagaimana mereka menghargai hasil lakaran mereka itu tadi. Okey, mereka dah tahu, mereka dah buat kuis, cikgu-cikgu dah mentafsir mereka kat situ, kemudian hasil daripada lakaran itu tadi, murid-murid boleh mempamerkan dan seterusnya boleh murid-murid boleh menerangkan apa yang mereka buat berdasarkan pengalaman sendiri. Okay, jadi, untuk ini, untuk aktiviti eksplorasi, guru-guru boleh menggunakan aktiviti galeri walk yang mana murid akan datang ke, ke satu kumpulan dan kumpulan yang lain dan akan menerangkan bagaimanakah perasaan atau pengalaman mereka ketika mereka menghasilkan motif seni ukiran mereka itu tadi. Okay, kita tengok video yang telah cikgu sediakan. Okay. Dalam waktu ini, murid-murid akan diberi kebebasan ataupun kreativiti masing-masing bagaimana mempamerkan karya yang mereka hasilkan. Okay, untuk aktiviti ini, guru-guru boleh buat secara individu maupun berkumpulan. Kebiasaannya kalau kelas cikgu-cikgu ramai, bolehlah kita uh, kumpulkan murid dalam bentuk kumpulan. Manakala kalau uh, murid dalam kelas tu tak begitu ramai, bolehlah kita lakukan secara individu untuk proses pentaksiran. Okay? Dalam proses mempamerkan ini okay, ataupun kita panggilkan galeri galeri ini, okey cikgu-cikgu boleh memberi markah ataupun pentaksiran pada murid berdasarkan sejauh mana kefahaman mereka dengan apa yang mereka buat. Okay, kita boleh juga mengambil kira atas bagaimana kefahaman murid untuk mengaplikasikan bahasa sedividual ataupun asas seni mereka dalam penghasilan lakaran motif mereka itu tadi. Baiklah, seterusnya Cikgu teruskan dengan standard kandungan 7.3 iaitu ekspresi seni dalam seni ukiran. Okay. Tadi kita murid dah faham, okay. murid dah boleh menghasilkan motif. Bagaimana pula murid ingin menghasilkan seni ukiran sebenar? Ah, ini yang kita masuk pada 7.3 ekspresi. Ekspresi ini lebih kepada penghasilan objek sebenar, karya sebenar. Okey, dalam standard kandungan 7.3 ini kita akan mempelajari standard pembelajaran iaitu 7.3.1 iaitu menghasilkan produk seni. Tak lengkap kirinya kalau kita mengatakan pendidikan seni visual tak ada produk, mesti ada produknya. Okey, untuk uh, 7.3 ini menghasilkan produk. Okey, murid-murid dah mula melakat atas blok kayu. Ha, jadi cikgu-cikgu, ibu bapa bolehlah tengok anak-anak, bimbing anak-anak. Bagaimana nak tahu, bagaimana nak menghasilkan motif, bagaimana kita nak menghasilkan motif tu, bagaimana kita nak menghasilkan produk itu sendiri menggunakan bahan dan alat yang betul. Okay, kat sini cikgu kongsikan bagaimana proses untuk ekspresi ini berlaku. Okay, kita tengok video yang telah cikgu sediakan. Okey, untuk proses ekspresi ini, murid-murid akan melakar motif yang dia orang dah lukis tu, mereka dah lukis atas kertas tadi, dia akan bawa kepada motif di atas blok kayu ini. Okey, motif akan dilukis atas blok kayu. Semasa uh, aktiviti ini dijalankan, guru-guru akan mengadakan pentaksiran secara uh, pemerhatian, melihat sejauh mana murid-murid uh, menggunakan alat dan bahan dengan betul dan bagaimana murid mengaplikasi lakaran mereka ke atas blok kayu. Uh, adakah sama dengan motif yang mereka lukis atas kertas ataupun dah mula berlainan? Uh, itu pentaksiran yang akan dijalankan. Okey, seterusnya so, dalam ekspresi seni dalam seni ukiran ni, murid-murid akan menghasilkan produk seni ukiran. Ah uh, kat sini kita tengok murid-murid ada yang uh, murid yang lemah, sederhana dan ada juga murid yang cemerlang. Okay. untuk proses penghasilan produk ni cikgu-cikgu kena ingat bimbing anak-anak murid terutama dari segi keselamatan bila kita menggunakan peralatan yang tajam kita guna pisau kita guna pahat kita guna tukul dan sebagainya faktor keselamatan sangat penting untuk murid-murid kita ingatkan murid-murid kita ketika menjalankan teknik dan proses ataupun ekspresi seni ini mereka kena jaga keselamatan masing-masing Okay, seterusnya cikgu kongsikan lagi okey bila dah lukis di atas blok kayu dah tentu kita kena ukir. Ha okay. Bila dah lukis kena ukir. Tapi macam mana kita nak bagi markah untuk ukiran tu tadi? Ah ha, kita kena tengok juga macam mana murid itu menghasilkan uh, lakaran dan juga bagaimana murid mengukir di atas blok kayu sebenar. Okey cikgu kongsikan sedikit bagaimana teknik murid menghasilkan uh, ukiran pada blok kayu yang telah disediakan. Pada waktu ini pada PDP yang dijalankan ini guru-guru sentiasa memantau dan membuat pemerhatian terhadap penggunaan alat dan bahan murid-murid ketika menghasilkan sesuatu karya seni ukiran. Okay, contohnya penggunaan pahat. Okay, dari segi penyediaan bahan dan segi lain dan juga keselamatan murid-murid. Okay, -murid. pada aktiviti ini guru-guru akan membimbing murid secara langsung. Murid-murid okay, akan mula membuat karya mereka dan keadaan yang teliti dan juga kemas. Untuk pendidikan seni visual, proses kekemasan itu sangatlah penting. Okay, yang mana uh, pemberian tipi ataupun tahap penguasaan berdasarkan kekemasan dan juga bagaimana murid mengeksplorasi ataupun mengapresiasikan hasil kerja mereka dan juga rakan-rakan mereka. Okey, seterusnya, ha, cikgu nak kongsikan. Apabila kita dah selesai persepsi tadi, kita dah siap. Lepas itu kita dah buat eksplorasi, dah siap. Yang ketiga tadi, ekspresi. Murid pun dah lakarkan. Jadi kita masuk bidang yang keempat ataupun standard kandungan yang keempat yang paling penting ya, iaitu standard kandungan 7.4. Okey, 7.4 iaitu apresiasi seni dalam seni ukiran. Tujuan apresiasi ini adalah untuk penghayatan terhadap hasil produk seni ukiran dengan menggunakan bahasa seni visual dan pemikiran seni visual yang betul. Contohnya penggunaan dari segi bahasa seni visual. Garisan, rupa, bentuk, jalinan, ruang yang mana mereka aplikasikan bahasa seni itu tadi dalam penghasilan produk mereka itu tadi. Seterusnya, standar pembelajaran yang akan murid-murid akan pelajari untuk 7.4 ini adalah mempamerkan hasil produk seni mereka. Kalau tadi mereka buat gallery walk, Okey, ah yang ini pun boleh buat pelbagai aktiviti juga. Menghayati dan menjelaskan produk seni ukiran sendiri dan rakan dengan menumpukan aspek bahasa seni visual, menjelaskan pengalaman sendiri. Ah ha, sebab itulah murid-murid Pendidikan Seni Visual ni didedahkan bagaimanakah cara dan teknik yang betul untuk menghasilkan sesebuah karya ataupun produk supaya mereka boleh menghargai apa yang mereka lakukan. Okey. Seterusnya bagaimana cara untuk kita ataupun murid-murid nak mempamerkan karya mereka supaya guru-guru boleh melihat sejauh mana kefahaman dan kecekapan murid-murid itu tadi dalam mempertingkatkan potensi mereka. Okey, contohnya, dalam kelas... Cikgu sekejap lagi cikgu tunjukkan ya dalam kelas biasanya murid-murid akan duduk secara berkumpulan ataupun individu mereka dah buat dah aktiviti tu dan mereka dah ada pengalaman sendiri untuk 7.4 ni 7.4 ni menggalakkan murid-murid berkeyakinan tinggi untuk berhadapan dengan orang ramai ataupun rakan-rakan mereka supaya mereka boleh mencipta sesuatu keberanian mempamerkan karya mereka tu produk mereka tu ke okay, yang mana produk-produk ini sebenarnya boleh di orang kata boleh dibuat barang niaga kan musim sekarang ni. Jadi murid-murid akan diberi pendedahan tentang bagaimana menghasilkan produk seni dan bagaimana untuk mempromosikan produk dan karya penghasilan mereka. Kita tengok contoh yang video yang cikgu telah sediakan. Okey, ini contoh produk yang telah siap. Murid akan meminta kawan mungkin kalau kita buat dalam secara berkumpulan, mereka akan menyuruh kawan-kawannya memegang dan seorang akan membentangkan. Okey, dari sini proses pembelajaran akan berlangsung dan cikgu akan membuat pemerhatian sejauh mana bahasa seni visual itu tadi diaplikasi dan bagaimana sejauh mana kefahaman murid tentang penghasilan produk itu sendiri di sepanjang PDP itu berlangsung. Okey. Agak-agak uh, faham tak aku main? Faham cikgu. Yang paling penting adalah kekemasan cukup. Orang kata perlu diambil kira cikgu eh. Betul. Ha kalau tak nanti macam mana kita dapat tak? Nah, betul cikgu. Betul. Tapi saya cukup oi bila saya tengok hasil kerja daripada anak murid cikgu tu kan itu bukan saya tahap 6 cikgu. Kalau ada tahap 7, 8, 9, 10 saya bagi semua tahap cikgu. Ah, ha, okey jadi saya pasti guru-guru pun dah faham kan macam mana antara standard kandungan dan juga standard pembelajaran yang boleh dilakukan ataupun diaplikasikan di dalam kelas nanti. Baik cikgu jadi kita nak pergi rehat boleh? boleh pada anda sepanjang selepas ini kita akan kembali dalam pentaksiran bilik darjah Baik masih lagi menyaksikan pentaksiran bilik darjah dalam pendidikan seni visual bagi tahap sekolah menengah. Cikgu Juraiti, bagaimana kalau standard prestasi kita tertukar kepada murid-murid tu, Cikgu Juraiti? Okey, kita boleh berdasarkan ada tiga perkara yang cikgu ulang tadilah. Yang hmm. pertama adalah lisan, yang kedua pemerhatian dan juga yang ketiga tu apa dia yang tadi, kemain? Ah uh, iaitu uh -huh. apa dia cikgu? Ayuh, kemain tak ingatnya. Ha? Apa dia? Kita ada lisan penulisan dan juga pemerhatian. Pemerhatian. Ha. Mm -hmm. Okey cikgu, jadi cikgu nak kongsikan apa pula cikgu kepada guru-guru ah. di luar sana. Ya. Yeah. Hmm. Tadi cikgu dah kongsikan bagaimanakah persepsi ataupun pengetahuan murid terhadap hmm. sesuatu bidang karya ataupun apa tajuk yang dipelajari pada sesuatu masa yang ditetapkanlah. Okay, sekarang ni cikgu nak kongsi bagaimana kita nak bagi tahap penguasaan kepada murid-murid itu tadi Akmal. Oh. Okay. Jadi okay. cikgu teruskan? Silakan. Okey untuk pendidikan seni visual sekolah menengah terdapat uh, tahap 1 hingga tahap 6 dalam penilaian pentaksiran uh, untuk murid yang pertama, pertama tahap 1 adalah mengenal pasti seni ukiran dalam seni kraft Okey, maksudnya kenal pasti. Tadi kita dah sebut tadi kan ada pelbagai aktiviti yang boleh disediakan. Untuk yang kedua, menjelaskan prinsip asas. Okey, jenis alatan, bahan, motif dan proses seni ukiran itu sendiri. Hmm. Untuk tahap tiga mengaplikasi hmm. pengetahuan dan kefahaman untuk membuat penerokaan terhadap seni ukiran melalui pengolahan motif, penggunaan alat dan juga bahan dan proses. Ha, hmm. jadi diikut turutan tu. Tahu? Tahu dan faham, tahu faham boleh buat. Ha, Okey, kita masuk tahap yang keempat menganalisis hasil penerokaan seni ukiran dalam penghasilan produk seni. seni. Maksudnya murid tahu, murid faham, boleh buat dan boleh menganalisis. Murid-murid boleh uh, mentafsir sendiri sejauh mana kefahaman mereka. Okey, yang kelima menzahirkan idea secara kreatif dan inovatif. Okay. ada murid yang boleh melangkaui tahap 1 2 3 4 tapi murid-murid yang lemah susah untuk capai tahap 5 dan 6 sebab oh. tahap 5 dan 6 ni dia merangkumi keseluruhan dan sedikit penambahbaikan supaya mereka buat lebih baik daripada sebelumnya Biasanya murid-murid yang mencapai tahap 5 dan 6 ni murid-murid yang sangat kreatif dan juga gifted Okey. Seterusnya yang kelima tadi menzahirkan idea secara kreatif, cikgu dah sebut tadi. Okey, inovatif dan yang keenam menghasilkan produk seni ukiran dengan menggunakan idea sendiri. Okey, dengan dalam menggunakan bahasa seni visual. Ah, cikgu tak nak sebut sebab dah banyak kali cikgu ulang dan juga pemikiran seni visual seterusnya menjadi model taladan. Maksudnya TP 6 ni untuk murid-murid yang dah boleh jadi role model kepada murid-murid yang lain. Ah. ah. Okey kalau kita guru-guru menjalankan pentaksiran kadang-kadang terfikir bagaimana untuk mencatat hmm. okey macam mana nak catat tipi murid ni bagaimana nak bagi markah kepada murid ni nak letak kat mana okey boleh sebenarnya cikgu membuat beberapa senarai semak yang ni terpulang kepada gurulah kreativiti guru-guru bagaimana untuk membuat senarai semak kepada murid-murid hmm. ini contoh yang cikgu sediakan yang mana cikgu buat dalam kelas cikgu Okey untuk rekod perkembangan murid dekat empat untuk tajuk seni ukiran ini cikgu akan buat uh, senarai semak yang ada standard pembelajaran contohnya 7.1 seni ukiran tadi kita belajar 7.1 uh, apa apakah yang dikatakan seni ukiran yang kedua apakah alat dan bahan yang ketiga apakah fungsi ha, yang ini cikgu akan letak dalam senarai semak supaya cikgu catatkan dan senang untuk cikgu semak di kemudian hari okey seterusnya uh, Okay, kalau kita dah ada semakan dah ada senarai semak untuk proses sepanjang PDP tu berlangsung yang mana kita tahu PBD ni dijalankan secara menyeluruh okey tadi cikgu ada sebut dua formatif dan juga sumatif ya yeah? dan nah, ini untuk standard prestasi pelaporan maksudnya pelaporan ni akan dibuat sepanjang dua kali sepanjang tahun itulah okey uh -huh. di awal dan akhir tapi terpulang kepada guru masing-masing okey dalam standard prestasi ini akan diadakan tahap penguasaan bagi setiap bidang iaitu kalau dalam bidang untuk menengah atas dia ada bidang sejarah dan apresiasi seni visual, bidang seni halus, reka bentuk, seni kraft dan juga seni komunikasi visual. Okay, jadi untuk pelaporan yang akhir ini, murid-murid akan diberi tahap penguasaan keseluruhan berdasarkan SK yang telah disediakan. Ah, ah, itu dia cikgu Juraiti. Kalau saya dapat lihat juga nama saya tiada di dalam situ ya. Ha ah, ah, mungkin aku ah. masuk dia pada kelas lain ke. Iya <laughs> cikgu. Okeylah baik cikgu. Mungkin cikgu boleh rumuskan apa yang cikgu nak kongsikan mengenai PBD dalam pendidikan seni visual kali ini cikgu. Silakan. Okey, rumusan cikgu satu perkara saja untuk guru-guru dan juga untuk ibu bapa yang ingin tahu tentang PBD untuk pendidikan seni visual. Ingat empat perkara iaitu persepsi, eksplorasi, ekspresi dan juga apresiasi. Ah murid-murid kena tahu? Murid-murid kena faham murid kena buat dan yang keempat yang paling penting murid-murid kena menghargai atau mempamerkan produk mereka sendiri untuk menambah keyakinan murid-murid. Ha itu dia murid-murid kena tahu faham buat dan menghargai. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Juraiti dan tak lupa Sama. juga kepada uh, Cikgu Hafiz, uh, Cikgu Nazri. Ha maafkan saya selaku juru bahasa isyarat kita kali ini. Baiklah, sampai di sini saja perkongsian dalam pentaksiran bilik darjah bagi mata pelajaran pendidikan sivik visual. Saya kepada kita akan jumpa lagi assalamualaikum bye bye